Sepasang suami isteri dihadapkan ke Mahkamah Majistret Johor Bahru Johor atas pertuduhan membunuh seorang kanak-kanak lelaki berusia 5 tahun 25 Disember tahun lalu. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan daripada kedua-dua tertuduh. Tertuduh Muhammad Wira Muhammad Yaakob, 33 tahun, merupakan bapa mangsa bersama isteri yang juga ibu tiri mangsa, Nur Akmar Rosli, 22 tahun, didakwa dengan niat melakukan pembunuhan sehingga menyebabkan kematian ke atas kanak-kanak itu antara 11 pagi hingga 10.25 malam di sebuah rumah di Jalan Sutera, Taman Sentosa, Johor Bahru. Pertuduhan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan dan dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Samba. Sebagai kesalahan, kedua-dua mereka boleh dihukum mati. Tertuduh mengangguk faham ketika pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrat Rashida Maharum. Kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Abdul Jalil Salam Muhammad. Mahkamah menetapkan 17 Februari depan sebagai sebutan semula kes sementara menunggu laporan DNA, bedah siasat dan kimia.